Mai-mai hang tebak hang jadi ketua menteri, hang jadi ketua menteri, hang pakat dengan menteri, hang bagi pada pemimpin-pemimpin besar UMNO, hang sengap, aku sengap, hang sapu, aku sapu. Rakyat kebab apa? Hei, tak boleh, tak boleh. Tak boleh, tak boleh. Saya, ish, tak boleh, tak boleh. Tak. Masa saya menteri kewangan pun berapa kali habaq kat ketua menteri tu. Saya kata tak boleh, tolong lebih sikit. Ya, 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 tu saya. Ya, ya. Ya juga hang kelap masuk pada bahaya. Yeah.